Baik. Ada nih silat kemeriano. Ya. Bula bula bula. Bula. Lok nuni sapi. Ada kulit kak tapi tumbuk. Tak di tumbuk lah muka kaya kiri. Tak di kayan deh. Tariban. Baik. Ada nih silat kemeriano. Ya. Bula bula bula. Ule. Lok nuni sapi. Lek sino ni sapi. Ini lain sapi. Lain. Sapi yang ada di sini. Ya ya anu ya. Kalau suka yo. Masuk di kak nemu pakai jalan nyala ni tetap ini nanti tanu nanti apa tawarin dia anu. Kemek kok dia kayak nih. Kita yuk, kita yuk. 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 Hoi dede unno pitu le wa dapat ni ni risa dah he ni ulai no mitin ni tak nak lin dek ku titai kok tiap kat dek lin dek dia sekali lima he nak pak tembal lagi kita yang dia nak untuk pak sama dua sekali ni nombor satu tak kala dia nak lawan lin ni alai dia minta dia satu mu dia satu kau yang nak. Jangan lupa follow, like, dan subscribe social media Tribun Jateng. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.